Assalamualaikum guys, welcome back to Faz Channel. So bersama aku lagi Faiz Channel. Dalam video kali ini aku nak kongsikan mengenai iPhone 11 pada tahun 2020. Macam ni performance, macam ni kamera, apa yang bagus dan apa yang tak bagus untuk tahun 2020. So sebelum korang nak beli iPhone 11 pada tahun ni, korang nak kena tonton video ni sampai habis, baru korang tahu sama ada iPhone 11 ni sesuai untuk korang atau tidak untuk tahun ni. Ataupun maybe korang nak kena tunggu iPhone 12, ataupun maybe korang nak go for iPhone 11 Pro. So guys, tanpa buang masa lagi, let's talk about it. Aku akan kongsikan dulu kelebihan yang ada pada iPhone 11 and then lepas tu aku akan kongsikan pula apa keburukan yang ada pada iPhone 11 untuk tahun 2020. Okay, first, pasal dia punya performance. Untuk iPhone 11 ni ada dengan chipset A13 Bionic, which is chipset yang paling powerful untuk tahun 2020 kalau kita nak compare dengan Snapdragon 865, Kirin, Exynos, MediaTek dan pelbagai lagi chipset yang ada di pasaran sekarang ni. A13 Bionic adalah chipset yang paling terbaik yang ada pada sesebuah smartphone untuk tahun 2020 setakat hari inilah. Phone dia juga ada dengan 4GB RAM, so RAM dia tidaklah sebesar macam phone Android yang ada di pasaran sekarang ni sampai 12GB, even sampai 16GB pun ada kan. Walaupun RAM yang digunakan pada iPhone 11 ni kecil, tapi performance wise, gaming ataupun daily usage ataupun dia punya RAM management memang sangat-sangat bagus untuk korang nak pakai iPhone yang ada pada tahun 2020. So korang jangan risau kalau RAM kecil pada iPhone 11 sebab korang tak boleh pandang pada RAM dia, korang kena pandang pada iOS dia dan pada chipset A13 Bionic yang ada pada phone ni sendirilah. So biasanya Apple tak main dengan jumlah, even untuk iPhone 11 ni pun still menggunakan dual kamera 12MP saja, dia tidak menggunakan sampai 64MP. Tapi kualiti gambar yang dihasilkan pada iPhone 11 ni memang sangat-sangat padu kalau kita compare dengan kamera yang megapiksel yang tinggi. Yang aku rasa macam lebih kurang pun ada, yang macam kurang pun ada, macam itulah kan untuk iPhone 11 punya kamera. Untuk fungsi kamera iPhone 11 ni ada ultra wide, ada night mode. Even untuk selfie kamera dia pun ada fungsi kamera wide. In fact, untuk kamera utama dia dan kamera selfie dia juga mampu merakam video dengan 4K dan 60fps. Even selfie kamera dia juga mampu merakam video slow-mo, iaitu digelar sebagai slow-fi lah. So untuk iPhone 11 ni, in terms of dia punya kamera, memang ada semua ciri yang wajib ada pada smartphone tahun 2020. So that's why aku cakap untuk fungsi kamera yang ada pada iPhone 11 memang sangat-sangat mantap. In terms of dia punya quality, dia punya macam night mode, dia punya ultra wide, dia punya fungsi video, lagi-lagi video memang quality memang sangat-sangat bagus. Okey, kelebihan yang ada lagi pada iPhone 11 ni, dia ada IP68 water and dust resistant. Kalau korang masuk air, dia macam lebih tahan lah berbanding dengan phone yang tak ada IP68 rating. So itu satu kelebihan yang aku sambut baik lah untuk iPhone 11, dia ada IP68 punya rating. Tapi aku takkan sengaja lah masukkan dalam air, bawa berenang ke semua. Memang aku elakkan benda tu sebab dia memang berisiko untuk masuk air. Jaminan warranty pun tak cover kalau in case iPhone korang masuk air. Tak kisahlah Samsung ke Huawei ke semua phone, walaupun ada IP68 rating, diorang memang tak cover warranty. Selain tu juga untuk iPhone 11 ni menyokong wireless charging dan juga menyokong fast charging sehingga 18W untuk USB PD. Kalau korang nak fast charging untuk 18W iPhone 11 ni, korang nak kena beli fast charging yang asing lah, ataupun korang nak kena beli power bank macam aku gunakan sekarang ni, power bank Pining 10K mAh dengan fast charging USB PD yang memang aku senang gila bawa ke mana saja sebab saiz dia sangat-sangat compact dan aku senang lah bawa masuk poket aku. So aku memang suka gila dengan power bank ni. Kalau korang nak beli, aku akan letak link dekat description, korang boleh check it out link tu untuk nak beli power bank Pining 10,000 mAh ni. Apa yang aku suka lagi dengan iPhone 11 untuk tahun 2020, dia punya saiz tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil. Kalau kita tengok phone-phone Android ataupun iPhone 11 Pro Max ke kan, memang saiz yang sangat besar yang bagi aku macam agak kurang lah untuk aku punya daily usage. Dia still bagus untuk nak gunakan sebab saiz yang besar korang akan puas gila nak tengok video ke apa semua kan. Tapi saiz terlalu besar lah untuk tangan aku. So aku rasa untuk iPhone 11 dengan saiz 61 inci ni, saiz dia memang ngam gila dengan tangan aku dan dia tidak terlalu kecil, tidak terlalu besar sangat. So aku memang suka dengan saiz 61 inci untuk iPhone 11 ni. In fact, dia punya color accurate untuk screen LCD dia pun sangat-sangat bagus walaupun dia menggunakan screen jenis LCD sebab kualiti liquid retina display yang dipaparkan pada screen iPhone 11 ni. Untuk iPhone 11 ni juga korang banyak gila pilihan warna mengikut warna kesukaan korang lah. So dia ada warna hijau, ada warna purple, ada warna merah macam aku gunakan sekarang ni, ada warna putih, hitam, kuning. Warna hijau dan warna purple tu macam warna pastel sedikit lah. So kalau korang suka warna hijau atau purple, korang just boleh beli warna tu lah. Tapi aku memang suka warna merah yang ada pada every phone yang ada di pasaran sekarang ni. So that's why aku beli iPhone 11 yang berwarna red product. Untuk kapasiti bateri yang ada pada iPhone 11 ni, memang korang tengok kapasiti dia memang sangat-sangat rendah dan macam kurang relevan lah. Dia menggunakan bateri sekecil 3110 mAh sahaja untuk tahun 2020. Kalau kita fikir logik, macam kecil gila kan bateri iPhone 11 ni kan. Tapi kalau korang gunakan sendiri iPhone 11 ni, korang akan dapat paling minimum lah
7 jam. Macam aku sendiri, aku gunakan phone ni sebagai daily usage. Aku dapat sekarang ni paling minimum dalam 8 jam ke 9 jam macam tu untuk screen on time dia. So itu hasil yang bagi aku sangat-sangat mengagumkan dengan dia punya kapasiti bateri yang kecil macam ni, tapi dia sangat-sangat optimize dengan dia punya chipset A13 Bionic dan dia punya iOS untuk iOS yang terbaru sekarang ni lah. Korang jangan fikir sangat pasal kapasiti bateri untuk sesebuah iPhone, sebab dia tidak memfokuskan pada jumlah, tapi dia memfokuskan pada optimize dia. Aku rasa tak ada masalah lah untuk kapasiti bateri yang kecil macam 3110 mAh untuk iPhone 11 ni kan. Untuk iPhone 11 untuk gaming memang sangat-sangat bagus in terms of dia punya performance. Walaupun aku dah main game selama 1 ke 2 jam untuk iPhone 11 ni, aku tak nampak performance drop dan aku tak nampak terlampau overheat issue sangat lah. Dia still ada kepanasan, tapi dia tidak terlalu panas sangat yang melampau yang macam aku hadapi pada iPhone 10 lah. So itu something yang aku boleh puji untuk iPhone 11. Dia punya battery wise memang sangat-sangat improve daripada iPhone 10R, iPhone 10. Tapi ketahanan bateri untuk iPhone 11 ni dia still di bawah sedikit lah untuk iPhone 11 Pro Max yang lebih better in terms of ketahanan bateri dia. Kelebihan terakhir yang ada pada iPhone 11 ni, dia menggunakan stereo speaker yang bagi aku sangat-sangat mantap lah untuk sesebuah iPhone dengan harga 3,000 lebih macam ni kan. So aku bagi korang dengar highest volume. Wah, sedap speaker dia. Assalamualaikum dan welcome back to Faz Channel. So bersama aku lagi Faizal. Dalam video kali ni, alright, forgot to mention actually pada bahagian kamera utama dia ada zoom audio ataupun audio zoom macam tu lah. So kalau korang nak record kawan korang jarak dia macam jauh sikit dari korang still boleh tangkap lah suara yang dikeluarkan oleh kawan korang tu. So itu satu kelebihan yang ada pada iPhone 11 dan 11 Pro, 11 Pro Max juga. Aku rasa dah cukup kan kelebihan untuk iPhone 11 ni, dan sekarang ni aku nak cerita kekurangan yang ada pada iPhone 11 pada tahun 2020. Apa sebenarnya yang membuatkan iPhone 11 ni macam kurang kan? So first, dari segi dia punya screen. Okay, untuk screen dia menggunakan screen jenis LCD sahaja dengan harga lebih RM4,000 untuk 256GB. Dengan harga premium macam tu RM4,000, korang boleh dapatkan phone Android dengan screen Super AMOLED dengan 120Hz, even sampai 144Hz pun korang boleh dapatkan untuk sebuah screen untuk phone Android. Tapi untuk iPhone dengan harga RM4,000, untuk starting price dalam 3,300 macam tu, korang still dapat screen LCD sahaja. So itu satu kekurangan yang aku nampak turn off sedikit lah untuk iPhone 11 ni. In fact, dia punya bezel pun lebih tebal berbanding dengan iPhone 11 Pro ataupun iPhone 11 Pro Max. Dia juga just menggunakan screen LCD yang ada pada iPhone 10R je sebelum ni. So dia punya LCD memang sama macam apa yang digunakan pada iPhone 10R. And then design wise untuk dia punya screen memang very typical iPhone lah. Dia still menggunakan notch yang tebal pada bahagian atas ni. So dia memang tak ada perubahan in terms of design screen ataupun in terms of dia punya physical design sangat lah. So kalau korang tengok sekilas memang nampak macam iPhone 10R ataupun iPhone sebelum ni. Dia just macam tukar design in terms of camera sahaja untuk iPhone 11 ni kalau nak compare dengan iPhone 10R. Kekurangan seterusnya untuk iPhone 11 pada tahun ni, kalau korang beli iPhone 11 ni, korang still dapat pengecasan 5W dan still dapat kabel biasa yang ada pada kotak jualan dia. So untuk harga sehingga RM4,000, aku tak rasa itu something yang sangat berpatutan untuk iPhone 11. Sebab korang just dapat charger yang memang sangat-sangat slow. Walaupun iPhone 11 ni menyokong fast charging sehingga 18W. So korang nak kena spend duit lebih untuk korang nak kena beli asing fast charging ni dengan harga yang sangat-sangat mahal. So, itu satu kekurangan yang bagi aku agak turn off lah untuk iPhone 11 ni. Aku nak kena spend lebih, nak dekat RM200 untuk aku nak beli kabel dan aku nak kena beli plug fast charging. Apple, please lah Apple. Kat situ aku mengharapkan jugalah untuk iPhone 12 mengganti kepada iPhone 11 nanti menggunakan fast charging dalam kotak jualan, dah siap dah. So tak perlulah nak beli asing, walaupun harga dia bagi aku memang agak pricey lah untuk iPhone 11 sampai 256GB kan. Dalam banyak-banyak kelebihan tadi aku ada mentionkan pasal dia punya fungsi kamera bagus apa semua. Tapi dalam masa yang sama untuk fungsi kamera portrait mode, iPhone 11 ni masih aku boleh cakap sampah jugalah kan. Sebab dia punya potongan bokeh, potongan blur untuk sesebuah objek ataupun individu, rambut apa semua memang sangat-sangat tidak memuaskan bagi aku. Potongan bokeh yang teruk, dan aku tak rasa itu benda yang patut. Dari segi quality tuning aku boleh puji, dari segi dia punya kualiti gambar pun boleh di-consider bagus, tapi dari segi potongan bokeh, blur sangat-sangat teruk. Kekurangan dia terakhir untuk iPhone 11 ni, korang akan dapat feel yang memang sama macam iPhone 10R saja kalau korang gunakan phone ni sebagai daily usage korang. Tapi kelebihan dia sedikit lah pada fungsi kamera saja. Okay, kalau korang dah menggunakan iPhone 10R sekarang dan korang tak concern bab kamera, korang just stick to iPhone 10R. Tapi kalau korang very concern pasal fungsi kamera, ada ultra wide, ada night mode apa semua,
maybe iPhone 11 Pro lah kalau korang nak jump terus kan. Janganlah jump to iPhone 11. Tapi kalau korang punya budget memang tak kat tu saja, memang tak boleh nak go untuk iPhone 11 Pro, why not lah untuk iPhone 11 ni kan. Fungsi kamera dia pun ok jugalah. So guys, itu terpulang pada korang semua. Apa keperluan korang yang paling utama untuk korang nak beli sebuah smartphone tu? Sama ada korang pentingkan kamera ke, performance ke, pengalaman skrin dia ke, ataupun beli quality, dia punya size, dia punya harga, apa semua. Korang nak kena tanya dulu diri korang. Sama ada korang ni seorang gamers untuk main game yang heavy untuk sebuah smartphone, ataupun korang just gunakan phone ni sebagai penggunaan biasa saja. So kalau korang memang pengguna yang biasa, aku tak sarankan untuk korang upgrade ke iPhone 11. Maybe korang just stick to iPhone yang maybe relevant untuk tahun ni, macam iPhone 8 Plus, iPhone 10, iPhone 10R. Itu antara phone yang masih relevan dan mempunyai performance yang masih mantap lagi, dan tak perlukan chipset yang powerful sangat untuk korang nak heavy, sebab korang just menggunakan very light use kan. Tapi kalau korang yang memang banyak duit, why not beli je lah apa yang korang nak beli kan. So guys, itu saja pendapat aku mengenai iPhone 11 pada tahun 2020. Korang boleh nyatakan pendapat korang dekat bahagian komen. Apa yang korang rasa dengan iPhone 11 ni? Korang rasa dia punya harga berbaloi ke tak? Dia punya quality ok ke tak? Kamera dia ok ke tak? Apa semua kan. Kalau korang dah menggunakan iPhone 11, korang boleh kongsikan korang punya pengalaman dekat bahagian komen. So guys, itu saja untuk video kali ini. Follow Twitter dan Instagram aku, subscribe channel aku bawah ni, dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam video. Assalamualaikum.